Alright, welcome back to Hitch Live. Yep. Bersama kita orang lah. So, sekarang ni, Nia nak cakap. Ni, Alif, you tahu tak Nivea ada keluarkan macam produk baru tapi tu tak pernah apa? I tahulah. Apa? Nivea Men punya dia ada keluarkan macam styling cream apa semua. Ini semua ini ditaja oleh Nivea tau. Wow, gitu. Gitu. Yang main-main. Wow, okay. I dah suruh make up artis suruh pakai Nivea saja. Okay. Oh, demand ya, demand. Tapi okay, tapi okay, apa yang menariknya Nivea Men selain daripada produk-produk rambut diorang terbaru, kalau you beli produk rambut diorang, diorang ada sediakan Nivea Barbershop juga. Wow. Free gunting rambut. So kalau korang nak tahu dekat mana lokasi dia, tengok BT ni. Jom. Before the style is actually very relaxed. Restyle. We can actually restyle this product. That is hair density. Yang ni mungkin boleh kongsikan produk-produk terbaru dalam rangkaian Nivea Men Craft Stylist. We baru launch this rangkaian khas untuk lelaki. So dalam rangkaian Nivea Men Craft Stylist, we have 4 product variant. Satu semboran hair, 2 gel, 1 matte, then 1 shine dan 1 styling cream. Dia boleh restyle dan dia juga ada rangkaian ada vitamin E. Dia boleh menolong strengthen the hair and also protects the hair. Why should the men switch to Nivea Men Craft Stylist? We have vitamin E. Dia boleh bukan saja boleh menolong mengukuhkan rambut, dia juga boleh protect the hair. Khas untuk lelaki yang suka selalu ubah style. Because whenever you have different function, you nak keluar, dia bila-bila masa because of the reworkable textures of the product, dia boleh restyle bila-bila masa. Okay, kalau lelaki kat luar sana nak dapatkan produk ni, kat mana dia boleh dapatkan Nivea Men Craft Stylist ni? Mana-mana Watsons, you pun boleh dapat. Kita juga ada Nivea Men Craft Stylist Barbershop, right? Khas untuk launch ini, we are tying up with others barbershop. So, activation ini akan diadakan from today onwards until the 10th in Sunway Pyramid. Lelaki-lelaki semua, if you want to try out the free service, all you have to do is purchase any Nivea Men product, must include a craft styler product, and you get to enjoy free barber service. You boleh pilih if you want a shaving or you want a free styling, hair styling.